Oh, ikat gunung ni. Oh, tamak ini ya. Oh, tamak di apa roh? Sabuk ya gini. Oh. Satu sakuk gini. Lah ye mana ngek tu? Oh, lah. Oh, akik pekak sebekak gadai ko. Oh, terakak-akak. Oh, mana naik gini. Eh, tinggi yo. Kok ni nak 5 mek boleh apa? 5 mek dah. Beho ni kategori A, kategori A lah tu. Besar-besar ni A boh kenapa? Banyak ekor yo gok belah tu. Lepas tu tunggu sinja pada ngadi naik tadi. Ah, be kira. Mula roh. Oh, ni bengak ah, bangak ah.